Okay, hari ni punya kembangan. Kembangan hari ni, kalau perasan ni blower aircon untuk kabin belakang, untuk kawasan belakang. Estimate TCR. Apa yang keadaannya sebelum ni, ni sunroof. Sunroof ni ada problem sikit. Dia punya motor dah jam lah. So dia tak dapat beroperasi dengan baik lah. Dia tak boleh buka dengan tutup baik, sangkut-sangkut. Jadi pilihannya, penyelesaiannya kena tukar motor. Tapi nak sampai ke motor tu pun satu kerja yang agak banyak jugalah. Dan dah selesai. Contoh motornya, macam ni contoh motornya. Cuma dalam kereta ini kita tukar motor dengan tukar gelas sekali, cermin dia. Sebab cermin lama dia tu dah crack. Ini pasal dah tinted gelap, tak nampak kan. Ini cermin lama lah, cermin lama moonroof yang ada pada awalnya pada kereta ni. Kita replace, kita ganti kepada moonroof yang baru lah. Moonroof yang kita dapat daripada Hafkat lah. Sebab dia kalau tak nampak ni, sebab tak nampak sebab dia ada crack sebenarnya. Dia ada crack tapi dia dah tinted tak nak, so tak nampak lah. Tapi apakah maknanya sunroof, moonroof kalau tinted gelap tak nampak apa. So kita dah dapat replace part dia. Ini yang dah kita pasang lah, moonroof yang baru. Moonroof yang baru dan motor yang baru, motori yang baru. Dia kalau tak salah saya, kalau motor yang ori tu warna hitam, tak pastilah sama ada ini pun ori sebab dia keluaran dia ada banyak kan, model dia ada banyak. Jadi beberapa model saya tengok dia punya motor tu warna hitam. Ni saya ada dua spare ni warna putih, tapi kita pasang yang hitam tu okey. So ni abang handsome kita tengah pasang ni, pasang balik blower aircon sebelah tengah ni lah. Blower aircon sebelah tengah ni lah. Satu proses yang agak rumit juga nak capai. Untuk capai apa ni, motor tu kedudukan dia di tiang tengah di bawah blower aircon ni. So kena turunkan blower aircon ni dengan berhati-hati. Pastikan pasal dia ujung tu dia ada connection untuk gas aircon. Jadi kita boleh buka sebelah aja, turunkan, kemudian baru kita boleh capai di belakang tu. Saya tak sempat ambil video tadi. Baru kita boleh replace motor tu. Sebab sebelum ni kita pun tak pasti sama ada motor tu problem railing ke, problem railing railing moonroof ni ke problem, tak pasti. Tapi bila kita tukar tu nampaknya operasi dengan baik lah. Sangkut sini. Test sikit kau. Ni bang, test. Test power. Ni kita tengok. Okey. Dia dah beroperasi dengan lancar lah. Ini dah cukup pelincir ni. Siap pelincir ni. Sebelum ni tak boleh. Sebelum ni sangkut-sangkut. Kemudian dia punya cermin tu pun crack. Tinted lagi kan. Macam tak bermakna lah dia moonroof tu kalau kan. Ini boleh lah. Okey, cantik. Alright. Kereta agak comot sikit lah, tapi biasalah kereta lama kan. Comot itu adalah seni comot. Sorry tak buat
apa tadi, rakaman video untuk proses tadi tu sebenarnya. Tapi itulah, boleh membantu juga lah kalau ada kawan-kawan ke apa ke yang tu motor tu di bawah ni, di bawah coil ni lah. Di bawah coil pula, di bawah blower aircon ni. Okey, yang lain-lain tak ada lah. Hujan pun dah mari. Hujan dah mari. So stage seterusnya nak tunggu interior siap. Sebelum interior siap tu nak kemas sikit semua barang-barang. Ini pun baru tukar. Ini panel control aircon, lampu kecemasan. Ni tak ada apa problem. Cuma saya ada kawan, kita ada kawan kebetulan dia ada barang ni. Kemudian dulu dia ada pakai, lepas tu dia dah tak pakai katanya. So lebihan-lebihan barang tu dia zakatkan dekat saya. So kita tukar lah yang baru ni kan. Dapatlah barang zakat ni. Dia lebih kemas sikit lah, sebab yang lama tu dia ada pecah-pecah sikit. Ni dia pecah, ni dia cabut sikit ni. So yang baru ni yang dapat ni, terima kasih kepada Abang Den Tebo lah. Abang Den Tebo ceritanya dia dah zakatkan benda ni kepada saya kan. So kita pasang lah amanahnya. Okey, dah siap pasang dah tu. Cuma okey, dengan lancar je sekali. Okey, cantik. Okey, cuma tinggal nak pasang silip-silip ni je lah, silip-silip blower aircon. Itu saja. Okey, apa lagi? Steering. Steering pun ini pun apa ni? Bukan steering asal ni. Steering ni pun tak tahulah zakat ke fitrah ke, tak tahu lagi ni. Ambil dulu, kemudian tengok sama ada dapat zakat atau kena bayar fitrah. Itulah tu. Itu steering dia. Yang lama pun okey lagi, tapi itulah dah nama pun apa, main kereta ni kan, macam tu lah. Main kereta tu faham lah kan, dia macam-macam lah, jangkit-jangkit kan, tak boleh nak berhenti ya. Addiction. Apa hal? Panjat boy. Jangan, ada yang keras nanti. Jangan bang. Di sana menunggu, di sini menanti. Okey, sampai jumpa lagi. Tu langsir. Langsir Thailand tu pun nak kena lambung tu nanti. Okey, sampai jumpa lagi lah.